Jinsi ulivyo na kero chako sinikisa nako. Nito kia wana mikono mea magolene nchaka rile lakini. Obo takara nako tenkiaji. Wa. Omena ya sinikisa zuguri. Omena ya ligisa zuguri. Omena ya ligisa zuguri. Omena ya ligisa zuguri. Ono mbura bantubande mwole uchi hoteli. Mwono mwarele nganchi hono unga tikancha nete kaino. Hei, na nchi omena. Nero nkuri yera nero. Nero nari yere hili. Apa kau jadi kisah? Mau semua misal, ikut muka kita mana ngai kau tindet? Mau semua nari uj, ikut muka kita ngai mana hamba jaga? Mau semua nak guambo, semua nak kyo, mau semua nari uj, semua nari uj. Iga mata ibu bantu kami tu ngah, kau naik ikut tindet tu siapa? Ia di muda mai. Bapa jadi betul jadi lah tak kau? Bapa betul betul jadi kau. Rakyat. Kamu ni begini gundu mac, kita je kan. Ibu angkat kita je suri mula rawak aji kau tu, kau makan rawak je, ya? Ibu sokong dah. Antuk aku terbang ah, ngomong tak tahu cuma kuku tak kuasin. Tiada siapa tu bang. Kau ni gaya, kau sama kuku aku ni tiba macam, ni dia sendiri sih. Orang ni rawak je, yang tinggi mah, aku mau rawak je. Kau nak tengok apa tu? Ya?
Ya soy TV.